Korang, so hari ni Aziz nak review dekat korang kita punya fishing umbrella. Selalu dalam live orang akan tanya Aziz, untuk payung ni sesuai tak dekat pasir berpantai? Jom kita tengok sesuai ke tak. Hari ni Aziz nak tunjuk payung yang 2 layer tau. Kalau korang beli payung yang 2 layer ni, korang akan dapat stand macam ni dan juga pancang dia macam ni. Korang just cucuk saja dekat kawasan pasir macam ni. Make sure korang cucuk dalam-dalam tau. Untuk payung ni korang just buka macam payung biasa saja. Kemudian korang masukkan saja dekat bahagian sini. Untuk payung yang 2 layer dia ada 3 level tau. So korang boleh adjust dekat bahagian sini. Korang boleh adjust tau sebab apa? Sebab yang ni dia 360 universal. Okey, untuk payung kita ni kita ada U-shape tau. So mancing di laut sana, kalau korang nak balik joran, so tak ada masalah lah sebab kita ada bahagian yang ada U-shape. Kalau korang berminat, korang boleh dapatkan sekarang dekat beg kuning dan jangan lupa follow Tangking. Bye guys.